الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه أجمعين سبحانك علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنا اللهم علمنا بما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وبعده قال شيخ مصنف رحمه الله تعالى ونفنا به بعلومه في الدارين كتاب إذا بكي من كسغات خطو قد مصنف رحمه الله تعالى وقد ثبت في الأحاديث النبوية أن قرنه عليه الصلاة والسلام أي أصحابه هم خير القرون المتقدمة والمتأخرة ma adal anbiya wa rusulah. Hadirin yang syukur Allah Subhanahu wa taala beri anugerah sangat besar kepada kita. Itulah menjadikan kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Nikmat besar lagi bagi kepada kita. Dilahirkan daripada mak ayah kita Islam, kita dapat Islam. Alhamdulillah. Dia beri lagi nikmat boleh berada dalam keadaan ikut perintah dia tinggalkan larangan dia alhamdulillah dia beri lagi ni amat. Ada kehalubaan, minat, suka, gemar, cinta kepada majlis ilmu untuk kita mempelajari dan menjunjung perintah menuntut ilmu. Alhamdulillah. Syukur Allah SWT beri kita keupayaan, kelapangan masa, terbukaan hati datang untuk surat maghrib berjemaah. boleh berada pula dalam satu majlis ilmu yang kita insyaAllah nak manfaatkan pertemuan malam ni mengeruskan macam ada pada kitab al Hamidiyah ni insyaAllah Alhamdulillah Hadirin sekalian kitab kita nak sambung ni sambungan daripada apa yang kita bicara yang lepas mengenai tertib siapa dia makhluk ni nisbah makhluk yang Allah Ta'ala bagi jadi atas muka bumi ni kita nak kenal pasti siapakah di kalangan makhluk ni yang mereka ni berada tempat yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi antara yang telah kita belajar lepas sedia maklum dan kita ada bicara khas kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang azali lagi memang Allah Taala nak jadikan dia adalah sebaik-baik makhluk, seabdul-abdul makhluk. Sejak dalam ilmu Allah Taala lagi sebelum dijadikan langit bumi memang makhluk yang paling utama, paling mulia, yang memang ini adalah sudah menjadi kehendak Allah Ta'ala keputusan dia sabit dalam ilmu dia azali lagi makhluk yang paling utama yang dia nak jadikan adalah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang tidak akan diciptakan langit bumi ini melainkan di atas maksud di atas nak menzahirkan kemuliaan yang ada pada baginda Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu juga kita dah belajar mengenai uh, ulul azmi begitu juga rasul begitu juga tertib nabi-nabi selepas tu ada ketua malaikat lepas lepas tu lepas ketua malaikat ada istilahnya para aulia di kalangan umat nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lepas tu barulah nisbah ranking tu diikuti dengan uh, umumnya para malaikat yang tu antara yang kita dah sentuh sikit sepanjang lepas jadi kita nak sambung ni nak meneruskan, nak melihat siapa dia dalam keedah agama kita setelah ambil rumusan daripada seluruh Quran hadis tertib ni yang kita sebut ni tak ada siapa boleh bangkang kerana telah diijma' oleh ulama. maksudnya ada saya sebut sikit banyak itu tu keedah kita dalam syarak panduan kita ambil sumber hukum Quran, hadis, ijma', qiyas. Jadi mana-mana yang telah disepakati oleh para ulama siapa-siapa yang bangkang ijma' ulama' ni Itri artinya dia macam memangkak Al-Quran hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang isyarat Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata la tajtami'u ummati ala dhalalah. Umat aku ni dia takkan berhimpun takkan bersepakat di atas perkara yang menyesatkan. Yang sesat menyesatkan. Dan dimasukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kata dia la tajtami'u ummati dimasukkan dengan umat aku kata Rasulullah tu yang Rasulullah letakkan khas umat aku tu adalah orang yang khas yang memang mereka ni tidak akan langsung akan ada ciri-ciri yang boleh uh, mengecualikan mereka daripada tersenarai untuk jadi daripada untuk jadi sebahagian daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu lah ummati dikenang itu ialah para ulama di kalangan umat aku. Mereka ni antara istilah ulama juga disebut dengan ulama mujtahidin ulama yang muhakkikin ulama yang pakar dalam ilmu yang itulah umat yang dimaksud bila ulama-ulama uh, para aulia yang muhakkikin ini mereka ni sepakat di atas perkara-perkara uh, yang berkaitan dengan dalam bab akidah ini baik begitu juga dalam bab bab fiqh dalam bab ahkam jika mana-mana hukum itu tidak ada di kalangan seorang pun di kalangan ulama mujtahidin yang membangkang dia maka yang itulah diistilahkan ijma sesiapa menyalahi ijma boleh jatuh dalam kufur pasal istilahnya menyalahi sawadul azam menyalahi kumpulan besar menyalahi orang yang pakar nak ambil faham dalam Quran hadis pun sepakat mengatakan hukum tersebut tak ada yang kelain Habis-habis kita tak nak ikut kesepakatan ulama yang pakar itu seolah-olah macam kita pakar lagi. Allah SWT. Jadi itu adalah disiplin. Uh, Keedah yang kita kalau tak belajar kat saya pun rasanya uh, kita dalam agama Islam ni memang sedia maklum disiplin kita Quran, Hadis, Ijma' Qiyas. Itu pun sebut ringkas itu. Masing-masing ada huraian dia. Tapi khas nak sebut tu tak Ijma' itu. Baik. Jadi kita nak sambung ni kata dia waqad sabata. So, Sesungguhnya telah sabit fil ahadisi nabawiyyati pada semua hadis, -hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya perkataan-perkataan yang diriwayatkan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu khasnya. Dia kata anna qurnahu bahawasanya kurun Nabi alaihi salatu wasallam. Di istilah kurun ni kita bahasa Melayu pun pakai kurun juga iaitu lah 100 tahun dipanggil antara nama kurun ni. Jadi kurun yang terbaik dan digunakan masa ini kurun Nabi SAW ni ai siapa dia orang yang diistilahkan sebagai kurun Nabi ni ai ashabahu itulah para sahabatnya Nabi Muhammad SAW para sahabat ni adalah hum para sahabat ni ialah khairul kurunil mutaqaddimati wal mutaakhirati adalah sebaik-baik kurun yang terdahulu dan terkemudian. Maksudnya kalau nak bincang bab manusia terbaik ni, setelah kita bicara uh, Sa'abdu Abdul Makhluk, yang Ulul Azmi, yang Rasul, yang Nabi, lepas tu ketua malaikat, lepas tu para awliya, atas umum istilahnya, uh, umat terbaik ni, adalah umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan bila kata umat Nabi Muhammad ni dia akan bermula dengan kurun sahabat. Sahabat adalah kurun yang terbaik. Siap. Jelas. Jadi bila sahabat kurun terbaik yang tu yang kita ada keedah akidah. Mengikut keedah ulama' di sudah orang jemaah sepakat. Apa dia? Apa yang berlaku di kalangan sahabat, kita tak boleh nak apa nak jadikan apa isu hatta perkelahian ke pertengkaran ke Sekalipun masa Rasulullah hidup, satu sudut tengok macam benda tu, tak elok, buruk. Tapi atas mereka ni duduk jadi pangkat sahabat. Apa saja yang berlaku di kalangan mereka, mereka pula memang cukup syarat untuk jadi nama sahabat. Mereka beriman dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mati pun dalam keadaan beriman, bertemu dengan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Apatah lagi mereka menyertai peristiwa-peristiwa agung, peristiwa besar dalam sepanjang sirah perjalanan Nabi kita Muhammad SAW. Ha, antaranya apa? Awal-awal masuk Islam. Waktu hijrah. Jadi muhajirin, ansar. Waktu peristiwa-peristiwa yang menggemparkan kamu Islam. Perang Badar, perang, uh, perang Uhud. perang Uhud, Perang kandak Bayar, ah, bayar Antur Ridwan. Itu yang memang dengan spesifiknya sebut dalam Quran. Mereka yang mempunyai ciri-ciri begini adalah antara sahabat yang istilahnya cemerlang, terbilang. Ha? Cemerlang, gemilang, terbilang. Di kalangan semua sahabat. Yang ini yang dia sebut ni, sahabat kata dia, Kurun Nabi kita Muhammad SAW itulah para sahabat ni ialah Khairul Kurun Al-Muntaqaddimah Al-Muntaqaddimah dia adalah sebaik-baik kurun yang dulu dan terbelakang ni. Nak banding kita dengan para sahabat, adalah kita jauh bumi dengan lagi. Tak akan, kalau nak lah, sebut pun malu Jauhnya matabat para sahabat dengan matabat kita. kita tengok dulu tertib dulu. Kalau nak cerita panjang pun cerita kemudian. Kalau ada soalan pun tanya kemudian nanti insyaAllah. Ha, Allah SWT. Jadi sahabat adalah sebab baik kurun. Jadi maksud sebab baik kurun tu sebaik uh, sebab baik penduduk kurun atau ahli kurun. Ha. Jadi bila duduk zaman terbaik, siapa yang duduk zaman tu pun baik juga. Yang ni pun atas umum ahli kurun. Dan untuk nama orang yang baik ni siapa? Orang yang memang dapat nama sahabat lah. Dan tak dipanggil sahabat ni, melainkan keedah dalam bahasa Arab, dapat nama sahabah, ashab ataupun suhub semua ni dipanggil dan bila dapat gelaran gitu kerana disebabkan banyaknya masa mereka mendampingi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu antara sebab kemuliaan seseorang khasnya antara para sahabat ni kerana mempunyai jangka masa yang sangat panjang, kekerapan yang berulang kali dan mempunyai uh, keimanan, kecintaan, kasih dan memelihara adab kesopanan tata susila dan mengorbankan masa jiwa raga mereka untuk begitu juga harta benda mereka semata-mata untuk uh, menjaga Nabi kita Muhammad SAW dan istilahnya menyokong perjuangan dia yang bahasanya meniwa menyerahkan jiwa raga harta benda mereka untuk membela Islam bersama-sama dengan Nabi kita Muhammad SAW. Oh satu mulia yang memang. Uh. Kita ni kalau tengok atas nama sahabat ni tuan jangan kata nak duduk pangkat dengan Nabi tu. Kita berdamping dengan Tok Guru, dengan Ustaz, buah pi lah. Yang tu pun, yang tu pun kalah gila lah kan. kita. berdamping dengan uh, madrasah, pondok, sekolah, agama. Buah pi lah dengan bahasa itu. Kan. Yang tu pun kita dah kalah Kalah lah, kan. Habis lah kan. Maksudnya, tak boleh nak banding lah siapa dia, siapa sahabat ni dengan kita. Memang tak boleh banding. Maksudnya tak boleh banding apa? Kuduh no kita ni. Ha, kalau nak banding. Satu tak layak langsung istilah nak kita ni nak nak apa nak mempertikai, nak kutuk, nak apa lagi? Nak menyatakan sahabat ni tak kena tang ni tang ni tang ni ni oh, uh, tak kena sama sekali, tak kena sama sekali. Satu disiplin yang disebut oleh para ulama apatah lagi Allah Subhanahu taala sendiri yang meletakkan pangkat sahabat ni radiyallahu anhum wa radu anhum. Okey. Siapa yang berani bongkar ataupun Siapa yang berani ungkai? Siapa lagi yang berani a uh, petikai pangkat yang Allah yang bagi radiyallahu anhum wa radu Bahkan kalau ada orang nak petikai, Persoalan dia begini, Allah ni adakah dia bagi pangkat radiyallahu anhum wa radu tu adakah semasa Rasulullah masih hidup yang tu yang dapat radiyallahu anhum radu anhum? Lepas tu bila Rasulullah wafat, maka disqualified kan pangkat radhiyallahu anhu maraduanhu daripada para sahabat, seolah-olah Allah Taala ni tak tahu apa yang berlaku peristiwa selepas daripada kewafatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adakah keberangkalian macam tu? Siapa kata barangkali kufur? Tak ada khilaf di kalangan ulama. Siapa? Pasal Siapa yang kata barangkali dan mungkin boleh berlaku gitu? Maksudnya dia mengintikalkan Allah Ta'ala ni jahil Dengan benda yang bakal berlaku Dah wakil, dah realiti ah, Siapa sebenarnya sahabat Seolah-olah Allah Ta'ala hanya bagi Pangkat radiyallahu anhu Maradu anhu ni Hanya ketika hayat baginda Nabi Muhammad SAW Seolah-olah Allah Ta'ala jahil Apakah fenomena dan peristiwa Keadaan zahir batin yang berlaku pada para sahabat Selepas daripada Rasulullah SAW al Hmm. Lepas tu hati-hati dalam isu nak membincang dengan para sahabat. Hati-hati sangat. Lepas tu para ulama' kita, khasnya ulama' atas nama disiplin ahli sunnah wa ah ni, dia kata macam ni, keedah adik, wa ma'jarah bainas sahabi naskutu anhu wa ajral ijtihad Khas yang sebut ni mengenai peristiwa-peristiwa yang kita lihat berlaku selepas Rasulullah wafat. Yang tinggal pun masih lagi para sahabat. Mereka ni orang yang memang mendapat didikan yang sangat sempurna daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun begitu ada peristiwa-peristiwa yang kalau kita lihat sekali lalu macam ada benda yang hudun rupanya. Apa dia? Ada peperangan yang berlaku di antara para sahabat. Antara yang masuk kita dengar peperangan antara Sayyidina Ali dengan Sayyidina Muawiyah. Peperangan yang berlaku bukan Sayyidina Ali, Sayyidina Muawiyah saja, Sayyidina Ali dengan Sayyidina Aisyah. Siapa mereka ni kan? Okay, masalah kita nak bicara tentang mana? Mereka ni dah dapat pangkat yang istimewa dah. Kalau kata mereka, katalah buruk. Nah, Subhanallah. Takkan ada sepama sekali ayat keluar macam tu. Kalau ada, saya sebut macam tu. Mereka dah dapat balasan dari orang ta'ala. Lebih baik silent, diam, tutup mulut. Nak bercakap kalau bercakap dengan orang lain ha, Saya mengaji Tok Guru tu, gua ajar itu. Orang ni pun kadang-kadang kita tak boleh nak sembang dengan pastinya siapa mereka itu dengan realnya. Boleh? Betul? Saya juga. Mahdi kita kena ingat lah. DAP pun kena ingat lah. Anwar macam mana? Okay. Kalau ada orang depan mata kita pun kita tak boleh nak kenal Macam mana kita nak boleh pergi tojah orang yang duduk belakang zaman yang 1400 tahun dulu? Untuk banyak. Berani? Siapa anda berani? Ha. ha. nak ambil fakta betul-betul. Kita yang duduk zaman ni buat zaman cyber macam-macam ada YouTube, ada ha, insert, ada. Boleh pergi tengok depan mata, boleh duduk bersahabat dengan mereka. Istilah sahabat tu maksudnya. Boleh pergi duduk, minta, minta khidmat lah misalnya. Ha, Datuk Seri Anwar, saya nak berkhidmat sebulan dengan Datuk Seri. Tolong bancuh ayur, basuh pinggan, basuh kasut, basuh sependang, bofil lah bahasa itu lah. Ha, boleh tak? Tolong cuci kereta, driver kau jadi kuli kau. Kau suruh je apa? Boleh tak saya nak khidmat bersahabat dengan kamu? Untuk aku nak kenal siapa engkau ni sebenarnya? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? tu kita tak boleh dapat keputusan A, B, C dia. Dengan pasti. Betul? Untuk siapa kita nak nak kata kat sahabat? Saya ingat ni buku bagi ayat sampel aja Senang. Ha, Okey. Cukup. Tutup itu. Tutup buku. Satu ulama kita mengikut kaedah ulama di sana wajib ah ni dikata apa? Wa ma jarra baina sahabi naskutu anhu. Apa saja yang berlaku ni kan dalam para sahabat kita diam. Adab ni apa? Nak cermat ni. Apa ni? Diam lagi bagus. Tu yang kalau kata andai kata ada benda yang tak elok yang mereka ni mungkin berlaku kesilapan dan sebagainya, dan sebagainya. Macam mana? Mereka dah dapat balasan ni. Allah Ta'ala ada ibu dah pergi lama dah. Dah selesai dah pun mereka ni. Ni sebab duduk alam barzah tu. Yang kita buat apa? Kita lebih baik kita bincang hal kita, kita punya kedudukan macam mana, apa hal kita sekarang. Lebih baik bahasa tu. Ini ulama nak jaga tu disiplin-disiplin ni. Satu siapa-siapa yang buka buku mau bicarakan balik hal-hal yang berlaku di kalangan sahabat, istilahnya saja menempah maut. Saja istilahnya menempah neraka eh. Bahkan bukan saja menempah maut, menempah neraka, saja menempah kufur pasal apa? orang yang pangkat orang tak ada bagi radhiyallahu anhu wa radu anhu nabi pun bagi nasihat dia kata wala tasubbu ashabi kamu jangan maki sahabat-sahabat aku bahkan jika ada di kalangan masa Rasulullah hidup lagi kalau kita belajar hadis-hadis yang pernah Rasulullah sabda pasal macam-macam peristiwa Rasulullah ni masa zaman dia hidup di Madinah tu macam-macam peristiwa hadis Sayyidina Aisyah dituduh zina lah apa macam-macam hal dan yang berlaku fenomena tu, kekecauan tu, semua berlaku di, masa di kalangan sahabat Nabi ya. Kan? Bila ada sahabat ni kata macam ni kat sahabat ni, sahabat ni, sahabat ni. Rasulullah sendiri pertahankan semua sahabat ni. Kata dia, yang, kau hati-hati sikit kau cakap, kau syahidat badran. Dia ni kau nak kata apa? Dia ni pernah, dia ni perang badar dulu dia hadir lah. Ya, kau pun tak pergi perang badar lah. Masa perang badar tu kau Islam belum lagi ya, lah. Kau boleh kata dia ni, kau kata dia macam ni, kau kata dia macam ni Kau Syahidah Badran, kau Syahidah Badran, kau Syahidah Badran Jadi hadi peramadan, hari beramadah Kau pegang apa yang kau hadir? Oh, nak, nak pegang mulut pun tak ada eh? Nak pergi Apa? Hadir hari penamaan jalur pun tak datang <nyukained> Nak bantah aisek pun tak turun Oh begitu? azan supaya jemaah tak boleh bagi mengaji pun duduk belakang je kau siapa kau? siapa kau? macam tu baik jadi lebih baik kita diam saja satu di atas disiplin ni ulama kita dah lama dah jaga ni macam mana pun disiplin ni memang ada dah peraturan pun dah ada tapi manusia ni malu lah syaitan ni dia memang kerja dia buat apa? dia akan jadikan bermacam-macam jalan dan untuk menjerumuskan manusia dalam kufur. Memang dia akan memang akan jadi sejarah macam dia akan berulang. Ha, berulang apa? Berulang ada orang yang berani untuk ha, mempertikaikan para sahabat ni, sahabat ni macam ni khas je, ha, kalau masyur cerita tu antara Sayyidina Ali dengan Muawiyah. Khas dia nak sebut Sayyidina Muawiyah tu. Saya mengaji tertegur dia sebut dia kata macam ni. Khasnya Cerita ni kisah apa? Kisah Syekh Abdul Qadir Jilani sendiri. Dia pernah didatangi oleh salah seorang daripada orang yang anak murid dia pada zaman itu. Kata dia, masa dia dengar macam-macam pembahasan saya dah dia Syekh Abdul Qadir Jilani pun dah berapa lama dah dengan nisbah dengan sahabat ni. Lah jarak tu agak jauh juga. Kita apa kau nak kata ya Syekh? Tentang tentang Muawiyah ni. Tak, Syekh Abdul Qadir ini sebut jawapan yang sangat baik, sangat menjaga martabat para sahabat. Dia kata, kalau kau nak tahu bagaimana aku ni, akidah aku dengan Muawiyah ni, dengar sebut. Kalau kau boleh tunjuk ke aku sekarang mana kuda yang pernah dinaik oleh Muawiyah, Mia Abi Sufyan ni. Muawiyah sebenarnya kan yang kelahi dengan Sayyidina Ali kan, dengan tu lah nak cerita tu. Kalau kau boleh tunjuk kuda dia mana, aku kan pergi kat kuda tu kaki dia kan ada berdebu ni macam tu debu tu aku, aku ambil aku akan sapu buat celak mata aku ah. cukup ayat tu nak juga, siapa Syekh Fadil Qadir Jilani ni Qutubul Awliya Sultanul Awliya Ghawful Azam ah, cukup jadi ulama-ulama yang besar-besar semua jaga semua peraturan ha? Uh, sedangkan dia daripada keturunan Sayyidina Ali. Dia Al-Husaini. Dia daripada Sayyidina Hussein Dah Kalau agak-agak kalau saya lah Sayyidina Hussein <laughs> Al-Husaini. Ahmad Razaini Al-Husaini. Contoh, contoh ha. Sedangkan dia daripada Al-Husaini Dengan Muawiyah ni sepatutnya macam mana? Macam mana? Tapi dia kata apa? Kalau ada celak, kalau ada kuda tu ada debu dia aku pergi ambil aku buat celak macam tu. Oh, dia jaga adab dengan sahabat. Sedangkan dia lah orang paling layak untuk petikai siapa dia? Muawiyah. Ha, oh, jaga kan? Satu jaga sangat. Saya sebut ni pasal zaman kita ni oh macam-macam kan. Saya nak sebut pun oh, macam-macam lagi. Saya tu tak, tak tahu lagi, tahu banyak sangat pula, pening pula kan. Pening apa? Pening siapa dia keliling ni? saya pergi pandang itulah kalau tuan-tuan dengar, kadang ada syekh mana-mana nak bunyi muhadisin ke, PHD hadis ke, ah, tu lagi lah kan, macam-macam lah Wah, alih hadis ke, ada sanad musnid ke apa eh. kalau dia petikai je para sahabat tu dah jam lah out, oh, sepak lah dia punya petua senang kan, eh. petua dia senang kan eh. dan sahabat ni kita tak payah cerita lah, sahabat besar-besar saya nak Abu Bakar, saya nak Omar, saya nak Usman, saya nak Ali ni eh. apa dia Muawiyah pun kalau dia bertikai out sepak ah. Ha. Pasal ni disiplin kita ulama ahli sunnah wal jamaah. Okey, siap. Pasal benda ni dah dapat keputusan lama kan maksudnya ulama kita dia mereka dah lalu lah kan. Ha. Macam mana pun orang yang memang tak suka orang yang ada hasad dengki, orang yang ber, Berdendam berdendam kesumat ni masya-Allah. Memang akan ada. Memang ada. Ada orang memang tetap, tetap akan tak setuju. Hatta zaman kita lah ni. Kan? Ha, saya kata orang yang berketurunan dengan Sayyidina Ali ni al husaini pula tu Sayyidina Hussein orang yang istilahnya ni mangsa anak kepada Muawiyah bin Abi Sufyan ni siapa dia? Yazid bin Muawiyah yang bunuh Sayyidina husaini ni adalah Yazid bin Muawiyah yang jahat tu oh siapa dia? yang tu memang kena sebut pasal jahat lah anak Sayyidina Muawiyah jangan palitkan arang di muka ayah dia disebabkan jahatnya anak dia Ya. ya, ya. Ya. Takkan nak kata anak Nabi Nuh disebabkan anak dia tak nak ikut bapa dia kita nak palit ke arang kepada muka Nabi Nuh. Ya, ya, ya. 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 Disiplin akidah besar tu kan. Ya. Contoh, siapa yang salah dia lah salah. Jangan palit tu bahasa jangan palit kan arang Eh. Ya. Baik. Jadi kalau nisbah umat kepada Nabi kita Muhammad SAW ni siapa yang duduk atas nama kurun sahabat semua pangkat sahabat tu disiplin dan syarat tu naklah dipelihara maksudnya dia bertemu Rasulullah beriman dengan Rasulullah berarti dia ada iman hmm. nah, kalau sebut iman pun tuan-tuan -tuan, oh. nak sebut je ni tak, eh? tak, saya sebut. kita ada tak perang Melayu dengan Melayu perang mulut ada lah tak? perang undi ada Orang bunuh-bunuh dia. Ada? Kecil sangat lah kalau ada orang nak. Tak besar sama kita pun sebut. Tak tahu biasa bila ada perang lagi. Ha, yang cari tu tak ada. Tapi sahabat. Ada perang. Sayyidina Ali dengan Sayyidina Muhammad ni. Besar ni. Perang Sifin tu. Besar ni perang ni. Puluhan ribu sahabat mati. Dua-dua belah pihak tu. Nak kata apa? Kalau tengok dari sisi faham tak perang tu, siapa bagus lagi? Kita bagus ke okay? sahabat bagus? Nampak Sahabat bagus. Ah ha, sahabat jawab betul. Alhamdulillah. Walaupun kita tak perang sama kita. Kalau ada orang guna hujah macam ni, nampak macam hujah mantiki. Tapi bodoh gila babi. Ha, dengar sikit kau kasar sama saya ini. Apa maksud hujah mantiki tu? Nampak macam ada logika akal apa dia? kita yang akhir zaman ni pun tak berkelahi sesama Melayu kelahi pun kelahi politik kelahi gitu aja sahabat boleh bunuh antara satu sama lain usai dia baca hadis pula kata dia al qatilu wal maqtul finar oh, nabi pun dah kata kata dia siapa orang pembunuh dan dibunuh dua-dua dalam neraka hai hey. kalau saya salah tu cakap gitu tu hey. saya janji pun untuk urus buat itu kita apa? Hadis tu kau jangan bubuh kat sahabat. Bahkan nak bubuh orang kita. Rasulullah sebut tu al-qatilu wa maktulu fi nar. Kita ni tak berbunuh pun dalam neraka siap. Tak berperang pun antara satu sama lain dalam neraka siap lah. Tak payah sembang lah masalah perang tak perang. Tak payah sembang lah masalah kelahi tak kelahi. Kalau kita bagus-bagus tak kelahi sekalipun duduk masjid zikir aja sekalipun. Macam mana? Fi nar siap lah. Eh, pasal apa pula? Ingat Allah lupa tak? <tuh> Boleh faham? Musuh ni, syaitan ni musuh ke kawan? Nak jawab tu pun, kita nak jawab tu pun susah. <tuh> Kalau musuh, bila berlawan dengan, dengan syaitan? Macam mana cara berlawan dengan syaitan? Tahu ke teknikal dia? Apa strategi nak buat? Nah, itu pun kita kata. Ya? Ilmu kita tak ada langsung kan? Ha, yang kita boleh rasa lega, relax ya, tu. Kita rasa macam orang yang membunuh dan dibunuh orang orang tu. Padahal kita yang tak ada bunuh ni relax ya, tu. Rasa aman damai, ya, rasa mu'min, ya, tenang. Ya. Aku ni matilah kerana iman. Padahal kita masuk neraka awal lagi pada iman. Hmm. Saya nak syarah tu panjang tu. Saya nak sebut apa. Uh, begitu jauh punya pahaman kita dengan agama ni. Yang walaupun kita tak perang kan sekali dengan tak tahu kita ni kalau semak betul-betul dengan -betul, kaca mata Islam dan iman betul-betul di, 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 apa mengikut kaca mata orang-orang yang pakar dalam menilai ada agama tak ada agama kita ni kalau tengok mikroskop agama betul-betul di kaca mata orang yang beragama ni macam mana tak silap kita hukum tak ada agama tau. oh. Orang yang kita nak kata mereka ni Apalah berperang macam ni sahabat Benda, takut-takut ha, ha, Orang yang kita kata apa Benda tu, wapanya kita yang tahu Benda okey, Saya nak tunjukkan Fenomena yang jauh sangat berbeza ciklah. Yang lama dah ni Yang saya kata hati-hati tu Kalau kita termakan Umpan-umpan untuk boleh berbicara Kepada perkelahian Yang berlaku di kalangan sahabat Tolong cerbat sikit, saya boleh nasihat je saya sebut tu pasal 2-3 bulan lepas pun saya masa duk pula Ipoh ke sana. Dia orang siap buat kursus daurah, baca-baca kitab bagus. Apa ni? Syama'il Muhammadiyah. Tapi bila bicara tu sampai hujung kitab tu ada bahas tentang sahabat. Lepas tu sampai ada bahas tentang Muawiyah. Oh, uh, tapi akhir kalam ni tu tak cantik dari sudut. dari kutuk Muawiyah dan yang saya dengan Muawiyah ni. Sampai ada yang katakan Muawiyah ni mati dalam keadaan keluar daripada Islam. Alhamdulillah. Saya dengar tu saya uh tu, "Ui, uh, macam mana boleh cakap macam tu? Ui tak." Orang yang bercakap pula digelar dengan ahli hadis, musnid, uh, muhadisin. Masya Allah. Takut saya dengar. Okey, sekejap. Untuk hati-hati. Hati-hati. Baik. Jadi nak tunjukkan ini yang telah diijmak oleh ulama atau para sahabat. Para sahabat ni nisbah kurun mereka yang terbaik ma'adal adal wa rusulah. Selain daripada nabi-nabi dan rasul macam yang kita bahas dah ha, lepas. Memang tak akan ada sesiapa di kalangan awam yang bukan nabi rasul ni yang boleh uh, mengatasi pangkat orang yang bukan Nabi dan Rasul. Okay. Baik. Wa baik, yang ini dia nak bagi tarif, siapa dia sohabi Wa sahabi, para sahabat ni yang kata panggil sahabi ni siapa? Huwa mani jitama'a bin rasuli alaihi salatu wassalam. Dia lah orang-orang yang berhimpun dengan Rasul alaihi salatu wassalam dan mu'minan bihi dan dia beriman bihi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa mata ala zalik dan dia mati di atas beriman ya ni tiga perkara tiga dimensi yang menunjukkan cukup syarat untuk jadi sahabat bertemu dengan Rasulullah berhimpun dengan Rasulullah bertemu mesti syarat bertemu bertemu mesti bersua kalau tak bersua muka tak dapat uh, nama sahabat walaupun duduk zaman Nabi walaupun beriman dengan Rasulullah walaupun mati dia tak iman tapi bila tak bersuah muka tak dipanggil sahabat masyur kisah orang yang istilahnya tak dipanggil sahabat tapi duduk zaman Nabi adalah Uwais Qarni Rasulullah masyur kisah dia juga Walaupun tak duduk pangkat sahabat, tapi Rasulullah pesan, kalau aku wafat, nanti aku meninggal nanti. Dia pesan kat Sena, Omar. Bawa ni Ridha aku yang ni Kalau kau pergi ke Yaman uh, Kau jumpa dia minta supaya Wah oh, sekarang ni doa untuk kau uh, untuk angkat ke sebarang Macam mana orang yang tak pernah tengok Nabi SAW Tapi dia ada hubungan dengan Nabi yang sangat rapat oh. Kasih dengan Nabi ni gila eh. Sahabat pun tak ada kasih tu saya nak cerita lagi panjang sangat tak? Cukup saya saya sebut sikit bila Rasulullah wafat, saya Umar teringin sangat nak pergi jumpa siapa dia yang nama Uwais Qarni ni, manusia yang hebat ni. Kan? Pergi cari jumpa, asyik jumpa lah. Dia tunjuk dia punya uh, ridak yang Rasulullah bagi kat Sayyidina Umar tu. Pesan untuk Sayyidina Umar bagi kat Uwais Qarni ni. Dia tengok aje ridak yang Rasulullah bagi tu. Dia hampau dengan dat kiblat. Lepas saya minta minta doa apa tu, terus dia sujud. Sujud tuan-tuan pun lama saya nak sampai saya Umar kata apa? Mati apa dia ni? Tuan Kita kalau dapat ridak Rasulullah agak-agak macam ni. Biasa yes, ni Dia punya oh, ha, saya tak tahu nak sebut dia ni. Sayyidina Umar tak nak tunggu ni. Kau faham tak lah Sayyidina Umar nak tahu kan kita. Sebenarnya, sebenarnya, sejam, dua jam. Weh, lama weh. Sampai saya Umar tak tahan Ini lama betul tu sujud. Sujud apa? Sujud syukur dan dia nak munajat. Mohon pada Allah Ta'ala yang Rasulullah pesan. Kau minta ke dia suruh dia doa untuk kamu. Hmm. Saya nak cerita tu banyak. Cukup saya sebut itu untuk menunjukkan kedudukan yang mereka ni. Tak bertemu dengan ni. Uwes ni tak, tak bertemu Rasulullah. Tapi Dah dapat pangkat dia tak dapat sahabat. Tapi walaupun nama dia tabi'in, oh tapi manusia yang sangat special. Itu kita kata sahabat. Tabi'in tu tak dapat pangkat sahabat. Sahabat aja lah. Walaupun kita tengok siapa Rasulullah apa-apa tapi yang ni memang khas bertemu Rasulullah lagi. Atas keedah pun Rasulullah kata khairul kurun karni. Kurun yang sebaik-baik ialah kurun aku. Bukan siapa yang orang lain bercakap Rasulullah kan dia yang ceritanya wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha tak ada apa yang dia bercakap daripada keinginan nafsu dia semata-mata bahkan semua kata-kata dan -kata percakapan dia adalah wahyu ya wa afdalu ashabi baik nak tengok ranking sahabat tak lah. sahabat ni kata dia se afdal Abdul sahabat nabi alaihi salatu wasalam umumnya istilah dia macam ni khulafa'u uh. Al-arba'atu ala tartibi khilafatihim. Adalah peganti-peganti Rasulullah yang empat orang dia tak tertib jadi khalifahnya mereka. Hmm. Yang memang disepakati dan ijma' atas nama khulafa' ur-rasyidin. Yang Rasulullah pernah isyarat, kata dia, Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al mahdiyyin Rasulullah pernah isyarat oh, dalam hadis dia gitu kamu peganglah dengan sunnah aku dan berpeganglah dengan sunnah khulafa' ar rasyidin al mahdiyyin Rasulullah sebut tu siapa dia misteri yo tak tahu siapa pasal Rasulullah tak wafat lagi tapi dia dah kabur dah ayat gitu ah lalu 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 sampai Ha, ulama tengok adik tu kata siapa sebenarnya kita nak buat utusan yang dipanggil yang khulafa ar-rasyidin al, al mahdiyin ni. Yang dia beri pengganti Rasulullah, mereka ni beri petunjuk jalan betul-betul bawa dalam jalan agama dan dapat pangkat mahdiyyin yang membawa hidayat kepada manusia yang disepakati empat orang. Tak ada khilaf mana. Satu kita nama empat sahabat ni kalau ada orang tak kenal ada orang petikai, ada orang menafi, ada orang menidakkan, memperlekehkan. Oh, cukup ayat untuk kata mereka ni boleh kita keluar daripada ajaran Islam. Pasal apa? Rasulullah isyarat untuk berpegang dengan mereka. Satu tu Sayyidina Abu Bakar, Umar, Osman Ali, itu adalah di atas setiap khalifah. Dan paling Aula siapa? Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ni tambah pula kalau kita belajar hadis-hadis apa satu hal. Bahkan ayat Quran sendiri khas tawajuh centralize kan. Dan Allah sendiri bagi pangkat Sayyidina Abu Bakar ni adalah pangkat, adalah kedudukan dia sahabat iz li Kata Allah dalam Quran. Ingatlah ketika berkata Nabi kita Muhammad SAW ni dia berkata iz kepada sahabat dia. Allah bagi pangkat Sayyidina Abu Bakar ni sahabat Nabi SAW. Bukan kita oh bagi pangkat sahabat ni. Eh, Di Sena Umar Bakar. Satu, faham tu. Tuan-tuan jumpa puak-puak yang nama gelaran mereka Ahlu Baik, Ahlu Baik tu. Syiah pula. Dia memang akan perlu Sena Ali lah. Tuan-tuan tanya, apa kamu nak kata tentang Sena Abu Bakar? Kalau dia kata macam ni pun cukup lah. Semua sahabat ni mulia. Tapi kami suka pada Sena Ali. Out. Habis. Habis ya? Luar. Ini bukan keedah ulama' Ali Sudah Majumah. Siap. Bagi ya, bagilah alasan macam mana pun. Out. Siap. Tuan-tuan tak kerti bahas apa lagi. Dia bahas lebih-lebih. Tuan-tuan penin. Kan? Ha, ambil disiplin tu. Ambil kata-kata tu. Memang orang ulama' dah bagi lah dia punya. Ha. calculation dia. Calculation. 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 Ha, dia punya perkiraan dan macam mana kesimpulan dia macam ni ha, tolak je out ha. mesti ikut tertib khalifah hmm. saya nak sebut satu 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 masya Allah saya punya pengalaman mengaji itu lalu dalam kitab hadis Bukhari lalu dalam hadis Muslim paling banyak yang nak tengok sebut tentang kemuliaan para sahabat ni adalah dalam hadis Bukhari dia ada satu bab khas bilik keempat asalnya pengalaman lalu Hadis Bukhari sebelum khatam itu Sen apa Imam Bukhari radhiyallahu taala anhu dia ada buat satu pasal dalam kitab dia dalam kitab Bukhari di buat tulis babul babul manaqib bab membicarakan manaqib manaqib ni sifat-sifat kebujian manaqib ah ha, manaqib para sahabat oh dia cerita satu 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 sahabat umum sahabat lepas tu dia bagi detail satu-satu saya nak bakar apa kelebihan dia yang pernah Rasulullah sabda. Semua hadis yang dalam hafalan dia dikeluarkan. Oh, angkat tangan kita. Kita akan tahu siapa saya nak bakar ni. Saya bukan muhadisin nak hafal hadis. Tapi saya boleh dengan apa yang ulama dah sebut, apa yang ada dalam Bukhari kalau buka dah masya-Allah. Tak ada je, tak ada bandinglah kita dah sebut. Hmm. Nah, dapat jauh panggang dah pergi bumi dan langit pun Hmm. jauh lagi sahabat ni martabat mereka bandingkan. bayang nak no, iman saya Abu Bakar ni, iman dia kalau ditimbang dengan seluruh iman ahli bumi macam mana? iman Sayyidina Abu Bakar berat lagi, kalau nah bayang tak? apa nak kata kat saya Abu Bakar ni? ada orang boleh bukan pasir kan dia kafir kan Sayyidina Abu Bakar ni ni syiah satu syiah ni atakidah ulama' ahli sunnah Umum syiah ni mesti mereka akan kafirkan sahabat. Kalau tak kafirkan sahabat, mereka akan pasirkan sahabat. Satu, bila kafirkan sahabat, pasirkan sahabat, habis keluar daripada jalan-jalan hmm. Cukup lah, ayat tu. ayat tu cukup lah. Hmm. Tak payah sembang lain, cerita muta'ah, ke apa ah, kan. Dia raja'ah ke muta'ah kan, Mut ah, kan? bagi Tipu-tipu tu nama apa, taqiyah ke apa. Tak payah sembang lain. Mak sahabat. Yang tak dipanggilkan syiah, melainkan mesti maki sahabat. نشتی مکی بایئ جدی یا پالی عبدالخلیفہ اولهم او اول اول مرکیتو فیل فضلی ایلہ ابو بخر عصید دی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ثم کونی سیدنا سیدنا عمر امن ال خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کونی سیدنا عثبان نعفل ال غنی Kemudian Sayyiduna Ali Ibnu Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Jelas itu. Kitab Ali Sunnah Wajib Ma'am macam ni. Dia kata, mimpi disiplin dia. Satu, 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 satu. Satu. Dia tak bahas buah hadis apa-apa. Siapa? Bahas selalu panjang. Ambil demi itik ya. Kalau bahas pun kau nak pergi mana? Eh. <tuh>, satu, saya sering sebut dalam saya ni mengajian. Saya mengaji pun dengan disiplin untuk gua jamnya macam tu apa. Kita belajar tu, belajar kesimpulannya parti je ambil senang siap kalau kita tak bicara pun tak apa dah lepas tu apa dah dah faham tu apa kerja kita beramal lah eh? akidah tu dah betul lah untuk nak buat apa beramal apa amal besar kali amal kolbi apa amal kolbi ni nak sentiasa istilahnya menzahirkan dan mentasdikan obudiyah kita ke Allah oh, lah besar kali untuk menyatakan nak bagi orang tak apa sedarah sedaging dan apa maksud la ilaha illallah tu nak faham Allah ni ilah ni nak faham inallah makna ni Allah ni qarib wa iza salaka ibadi anni fa inni qarib nak faham betapa kurupnya Allah Taala dengan kita dan nak nak, nak nak beramal ni macam mana nak istilahnya nak khudur kalbi musyahadah kepada Allah Taala dan prinsip kalimah syahadah pun cukup tak Ashadu ke Allah Ta'ala Apa maksud Ashadu Sini pun ada belajar bahasa Arab kan Ashadu ni PL Maldi Dia Syahidah ni. Syahidah Ya Syahdu Tuan-tuan tak ada dalam pun Dengar yang saya sebut Syahidah Ya Syahdu Ya Syahdu Ya Syahda ni Ya Syahdu na Tak Syahdu Tak Syahda ni Ya Syahda na Tak Syahdu Tak Syahda ni Tak Syahdu na apa maksudnya yang present lah Ashadu ni present always Bahkan bukan saja present Ashadu Allah Present continuous Always live Evergreen Fresh Ashadu La ilaha illallah Ashadu Muhammadur Rasulullah Bukan pastik Bukan syahid tu Allah ilaha illallah Syahid tu aku dah bersaksi dulu No No Sentiasa, sentiasa Asyadu tu maksudnya I, Aku sentiasa bersaksi Aku sentiasa mengaku, aku sentiasa sedar Aku sentiasa faham Aku sentiasa rasa, aku ni sentiasa Hidup dalam hati aku Allah Muhammad hmm. Itu kita punya, punya jadi Itu besar ilmu kita nak dapat Itu kita punya program tarbiyah Yang kita nak dapat yang itulah kita punya successful kita ke dunia ni dan nak menerjah masuk ke alam barzah tu the first question tu marah buka itu amal yang nak bagi sukses ni hmm. panjang tu kalau sebut satu-satu dah cukup saya sebut nak kata kita ni ambil parti je kalau nak belajar hadis satu-satu-satu insyaallah kalau saya sebut Bukhari yang kan, saya mengaji dengan Almarhum Tuan Guru Patih saya duduk pondok tu. Saya pun tak ada daripada mula saya mengaji pun hmm, juzuk apa itu, Juzuk dua katanya. Juzuk dua, tiga, empat. Ah, sampai khatam tu, dan sampai khatam tu. Ah, apa saya nak sebut lah. Tuan-tuan tahu berapa tahun khatam. Ngaji sikit, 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 sikit. Tuan Guru baca. Berapa? 18 tahun saya buat muka bendung tu. 18 tahun. Kalau kami mengaji kat pondok yang sehari seminggu dia baca empat kali lepas subuh. Lepas subuh empat buah kitab dia baca. Bukhari dia baca, betul betul dia muhtaj. Kan dia baca Mi'ajul Abidin, kadang dia baca Dr. Nasihin. Empat kitab, empat kitab. Subuh empat kitab. Dia baca lepas subuh tu sampai nak pukul 8 tu, tu berhenti dia. Eh? Kuat-kuat pun lepas suku, empat buah kitab. Satu minggu empat kali Baca Ahad Ahad Isnin Selasa Rabu Hari Kamis uh, Empat Ada ada kitab yang baca empat Ada kitab yang baca lima kali Hari Jumaat Cuti Tak baca kitab Ha, uh, pasal hari zikir, hari gotong royong apa, hari Sabtu baca kitab lain. Hmm. Apa saya nak sebut tu? Tu pun berapa tahun? 18 tahun. Kalau tuan-tuan macam mana? Janggut putih, misai putih, ha, tak khatam kitab okay. lagi. <laughs> ha. Itu pun dengan kami ngaji bahasa Arab, tuan-tuan ngaji bahasa Arab bila? Nahu, farah, balagah, mantik, semua ngaji. Usul tafsir, masalah, hadis, semua ngaji. Tuan-tuan apa orang tak Agak-agak boleh faham. Hmm. Satu, ambil-ambil parti ya. Ambil parti ya, lepas tu apa? Ambil parti ni, ni, ni. Orang kata apa? Bagi release tension dari segi ke kemestian belajar apa-apa benda yang kalau tuan-tuan belajar pun takkan selesai. Macam apa? Pasal saya tak selesai tu take a lot of time, very long long period you know. Boleh faham tak saya suruh kan? Saya bukan nak suruh kata tuan-tuan tak selesai pergi belajar, bukan saya kata itu Tapi kalau belajar pun tak kena gaya lagi pening. Baik ambil keputusan, kesimpulan dan ulama kita dah bagi satu kaedah rumusan sangat tepat pegang aja Jangan goncang-goncang nak. Pegang betul-betul. Abdu alaih. Pegang. Rasulullah tu gigit kemah-kemah. Jangan tukar-tukar lah macam ni. Yang penting sekarang ni. kuliah, apa? apa? Uh, beramal apa yang sepatutnya beramal yang saya sebut tadi macam mana nak ashadu kat Allah Ta'ala always, continuously ha. Huh. apa ilmu yang nak dapat apa latihan, apa tarbiyah untuk continuously, always fresh, evergreen ke Allah Ta'ala. Macam mana nampak? yang tu yang kena cari. Hmm. Okay, kena okay, lalu situ. Wa afdalul kuruni Ba'da qarnihi alaihi salatu wassalamu qarnu tabi'in dan kata dia seabdul-abdul Qurun selepas daripada kurunnya Nabi alaihi salatu wasallam selepas daripada kurun dia maksudnya selepas atas nama kurun sahabat ni adalah qurnut tabiin adalah kurun tabiin jadi kalau kata sebut kurun tabiin asilah tabiin tu maksudnya tabi dia followers kepada para sahabat sahabat ni adalah sahabat tu dia companions Abu Prophet sallallahu alaihi wasallam yang mereka dia punya companions dia eh. Kalau tabi'in ni dia punya followers kepada Abu Prophet Muhammad SAW alaihi wasallam yang companions, sahabat kerib dia, eh. sahabat companions ni, sahabat kerib ah. Rapat hmm, sangat rapat. Memang rapat semua Dan bayang, kan bayar tu kalau rumah Rasulullah macam ni. Eh rumah Rasulullah eh. Sahabat duduk sini, Rasulullah keluar ya buru sekebu. Orang bayar macam nah. mana keadaan sahabat. Hmm. Tak pergi mana? Duduk, duduk masjid Nabawi ni. Kalau ni masjid Nabawi, ni umar Rasulullah. Ni rumah Rasulullah. Yang buka macam perlu Ha, tak banyak anak. Betapa rapat dan karibnya, karibnya. Hampirnya mereka dengan Rasulullah. Boleh cerita satu-satu Rasulullah apa dia? Rupa, perangai, janggut, hidung, mata, telinga. Kau nak cerita apa? Semua apa yang tu, sahabat. Gigi, mulut, cakap, janggut, badan, kaki. Cara berjalan, Bapa tapak, oh semua detail. Tuan-tuan kalau saya pun mengagak boleh kira janggut saya, misai saya. saya. <laughs> Contoh Eh sahabat perhati semua. Oh. Baik, tu kurun. Humul ladhi ijtama'u sahabat. Baik, siapa dia yang nak bagi tabi'in ni? Mereka adalah kumpulan yang berhimpun dengan para sahabat. Ijtima'an muta'arifan yang berkumpul sebagai perkumpulan yang kenal mengenali antara satu sama lain. Pasal apa boleh kenal mengenali? Pasal mereka berlaku proses ta'al, belajar, talaki, musyafahah, bersahabat, berdamping, berguru, bermurid, berkhidmat. Memang berlaku macam mana sahabat dengan Nabi SAW, macam itulah tabi'in dengan para sahabat. Hmm. Summa qarnu atba'i tabi'in. Kemudian adalah kurun yang mengikut kepada pengikut tabi'in. Dia tabi'in, lepas tu dipanggil tabi' tabi'un tabi'in. Tabi'un tabi'in. Orang yang mengikut kepada mengikut tabi'in. Ridwanullahi ta'ala alaihi ba'jumain. Mudah-mudahan Allah ta'ala ridu atas semua mereka itu. Sahabat tabi'in dan tabi tabi'in. Kurun yang memang dapat jaminan Ha, uh, daripada Nabi kita Muhammad SAW ni tiga kurun ni. Yang tak kiranya tiga ratus tahun. Kata so, nama kurun-kurun-kurun ni atau umum kata kurun ni seratus tahun. Tiga kurun. Seratus, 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 tiga ratus tahun. Satu kurun yang terbaik tiga ratus tahun awal ni. kurun ni lah ada saya nak para sahabat Tuhan Umum tabi'in ni. Siapa dia? Yang kita dengar ulama-ulama yang masyur. Kita sebut dengan ulama tauhid, ulama pekah ulama hadis, semua duduk dalam kurun ni, ulama-ulama tasawuf, semua duduk dalam ni yang ketua-ketua mereka, siapa? Imam Malik, Imam Al-Syafi'i Imam Hanbali, Hanafi, lepas tu Imam asa Abu Asa Asyari, Abu Mansur Maturidi, Ibn Sayyid Junaid Baghdadi, oh, semua ni ialah Ya, Junaid Baghdadi yang kalau nisbah ahli sufi yang zaman tu siapa dia Hasan Basri, Sufian Ats-Sauri. Uh. Orang ramai sangat nama juga. Kita pun kenal dua tiga orang je. Ha, mereka ni hidup zaman ni. Masya Allah. Nak kata apa? Ha, inilah orang-orang yang terbaik. Jadi kalau ikut khasnya nak sebut. Ikut Imam Sa Syari, Abu Sa'an Abu Mahsud Matur Ridi okey tak? Ha, okey. Salah tak? Salah. Salah pun soleh eh? Antara Abu Sa'an Syari dengan Abu Mahsud Matur Ridi dengan Albani. Mana bagus? Huh, Bufi soalan itu. Oh. Kan? Itu bukan kata ya. Antara Abu Hassan Syari, Abu Mansur Maturidi uh, dengan siapa? Dengan Muhammad bin Abdul Wahab. Nak ikut apa? Abu Hassan Syari, Abu Mansur Maturidi dengan Ibn Taimiyah Nak ikut siapa? Nama Yusuf Qurrawi. Nak ikut siapa? Yusuf Qurrawi dengan Imam Syafi'ah, Nabi Maliki Amali. Nak ikut siapa? Tambah ikut azam al-anim. Al uh, Imam Syafi'i dengan Al-perlesi, ikut eh, apa? <tut> Al-perlesi, faham tak maksud saya tu kan, buah bahasa gitu senang hmm. ni tu pun padat dah, cukup dah, cukup dah ah, macam Iyan, Hanafi, Maliki, Maliki, semua duduk Oh, kurun yang memang kita tak boleh nak batikan mereka dari sikah, ahliat dan kepakaran Dia pelik ni perempuan ni, tak tahu dia punya kepala otak dia, mindset dia macam mana saya tak tahu. Yang ni kata, bila belajar dengan guru yang salah, anak murid pun akan jadi masalah. Ini memang jadi macam tu. Kata. Kita ni bila kita belajar dengan guru betul, insyaAllah sedang kita terima ulama-ulama ni. Tak ada masalah apa-apa pun. Demo ni kalau kita tengok ayat-ayat yang keluar daripada mulut ni, Ya Allah. Ayat yang selalu keluar macam mana? Nak ikut Nabi ke kan? nak ikut Imam Mazhab? Hmm. Nabi Rasul maksum, ulama tak maksum. ayat-ayat dia. Orang. Yang tu pun kalau saya lah saya kata apa? Ayat-ayat ni memang biadab. Pasal ayat-ayat tu seolah-olah untuk memperlekehkan siapa dia yang Rasulullah bagi jaminan kepada mereka ni. Memanglah kalau nak sebut sahabat Tabi'in, tabi tabi'in ni nak banding Rasulullah. Rasulullah lah yang paling utama. Tapi Rasulullah suruh nak ikut sahabat. Dia jamin tak kurun tabi'in, tabi'in, tabi'in Jamin tak? Bila jamin tu, apa maksudnya Rasulullah suruh ikut tak? Bagus tak ikut mereka ni? Eh? Yang popok macam ni, dia nampak macam bagus. Macam dia nak mengembalikan kepada akidah asal kita kepada Nabi Muhammad SAW. Masa yang sama, dia kan siapa yang Rasulullah suruh dan siapa yang Rasulullah jamin kata mereka ni umat terbaik. ah bayangkan tak? Oh, macam mana nak menyelesaikan kontradik tu? Hmm. Dia orang tak mana menyelesaikan di situ. Dia bagi sekat jalan. Haa, oh, habis Dia perubuk, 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 perubuk. Saya bukan saya cakap, ni hadis Nabi ni. Eh. Haa. Oh. Eh bunyi tu. Ha, macam bagus. Ha, tambah yang Al-Perlesiun geng, jaga. Ha, eh, saya nak sebut itu. Dan Perlesiun tu, kadang-kadang orang boleh pun ada orang berak ada, ada orang Kelantan uh, ada orang Kulim oh, ribu ya. ada orang uh, hmm, macam-macam saya sebut ini banyak kan, spesifik pula kan <laughs> ok dan nah, ni nak berjangkit lah apa dia, bukan saja Perlis Iyun apa dia, Penang Iyun Penang Iyun ha. Huh. lepas tu Al-Wilayahiyun huh. satu-satu-satu mengeringi dia. Ya. Lepas tu, nak ada pula Al-Kelantana, Al-Kelantaniun. tu ha. dah tu. Zaman belakang ni, lagi belakang tonton tuan-tuan jangan duduk sangka kita akan duduk zon pleasure punya untuk duduk yang tak akidah yang betul. Tuan-tuan ha. tak faham apa benda saya sebut Kelantaniun apa, wilayah <laughs> Iyun tu sanya lain. Ha. Baik. Wa mimma in aqada alaihi ijma'ul umma anna nubuwata qasisatun minallahi ta'ala. Baik. Hmm. Nisbah dia sebut ranking sahabat ni dekat tu je. Memang kalau di sisi umum, uh, disebut dengan kurun. Siapa individu khas-khas-khas tu, uh, nama dah saya sebut sedara tadi kan. Semua duduk dalam kurun tu. Jadi, cukuplah untuk menunjukkan mereka ni memang orang baik-baik kan. -baik. Bahkan kalau kita tengok dari segi amalan pun tuan-tuan, kita tak boleh challenge lah. Tak boleh challenge sebab dia belajar, dia berguru, apa amalan dia, hafalan dia, takwa dia. Masya Allah, kesungguhan dia, jauh lah. Iman dia, apa sacrifice dia, hidup dia, hidup mati dia, Masya Allah. Jauh dengan kita ni. Quran sudah Baca Quran sudah tuan Habis lah, serendah kita, londeh lah kita. Haa. Ayah anak kalau Imam Syafi'i kita sebut yang nama-nama masyhur kita dengar riwayat dari Imam Syafi'i. Sehari semalam 30 juz, 30 juz khatam sekali ya. Kan? Mula Ramadan dua kali khatam sehari ya. Kan? Udah kan tak usah semak lain, tak usah semak eh. Kan? Oh, tak usik apa pula? Ha, di kalangan ulama-ulama mujtahidin ni. Hmm. wa mimma in aqada alaihi ijma'ul ummah sebahagian daripada perkara yang terjadilah ijma' umat maksudnya ijma' di kalangan ulama-ulama mujtahidi ni orang yang pakar dalam agama Islam ni apa ijma' jadi saya sebutlah disiplin ijma' ni Rasulullah kata la tajtabi'u ummati 'ala ad-dhalalah itu apa annal nubuwah bahawasanya bab kenabian ni dia khasisatun minallahi ta'ala dia adalah khas dia adalah tertentu daripada Allah Dia memang khas daripada Allah Manusia tak boleh campur tangan, tak boleh langsung ambil peranan dalam masalah nak melantik jadi rasul. Tak boleh. Jadi rasul jadi nabi. La takunu muktasabatan lil abdi, jadi bab kenabian tak boleh diusahakan bagi seseorang hamba. Tak boleh. Masuk kaedah ulama yang sudah dalam jemaah sebut ini dalam kaedah syair dia kata walam takun nubuwatun muktasabah Bab kenabian tak boleh diusahakan sama sekali. Walau raqabil qaydi a'la aqba. Walaupun seseorang hamba tu berusaha segigih-gigihnya untuk mencapai martabat ibadat dan takwa, iman yang paling tinggi sekalipun, dia takkan boleh capai. Bahkan di kalangan sahabat pun Rasulullah tabar. Kalau ada nabi selepas aku yang bakal jadi nabi ialah Umar. Ah. Ha. tapi Umar tak jadi nabi. Kalau ada nabi Hmm. Jadi maksudnya kalau nisbah ada nabi memang jadi nabi dah Sayyidina Umar ni. Sabit dah tak ada nabi satu tak jadi nabi. Dan ulama kata kalau Sayyidina Umar taraf dia jadi nabi, Sayyidina Abu Bakar macam ni. Rasul. Ya. Hmm. Oh, terang tu. Bahkan tengok-tengok hadis Nabi SAW alaihi dia nak tunjukkan kata mulianya umat dia ni. Dia apa? Ulama ummati kanabiyyin min bani Israel. Ulama di kalangan umat aku maksudnya di kalangan umat mujtahidin ni, ulama mujtahidin ni, ulama-ulama aku ni selama zahir ulama batin ni mereka ni kan nabiin min Bani Israel. Mereka ni matabak dia macam Nabi di kalangan Bani Israel. Tapi Nabi di kalangan umat Nabi tak adalah. Tak adalah. Ha, kalau kita belajar hadis-hadis juga tentang kata suasana di akhirat esok, di mahsyar esok. Di mahsyar esok ni antara orang tak ada pergi ke istimewaan pada para ulama di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni para ulama para auliya mereka ni bukan nabi para ulama sahabat apa ni memanglah mereka ni ialah para auliya para ulama didudukkan dalam satu kerusi yang sangat hebat atas singgasana bercahaya bercahaya gilang gemilang sampai nabi zaman dulu dia kata ni nabi mana ni kami tak pernah kenal pun Allah Taala bagi kedudukan istimewa ni di mahsyar esok Pasal apa tu? Pasal mereka ni ialah ulama di kalangan nabi kita Muhammad SAW. Oh. Sampai Nabi pun pelik. Nabi di kalangan Bani Israel kata dia Nabi mana ni? Hmm. Nak menunjukkan ulama tu. Dia kata mereka ni macam martabat Allah taklah bagi pada Nabi-Nabi pada Bani Israel. Oh, Nak tunjukkan kedudukan dia. Tapi masuk tetap tak, tak masuk lah. Baik wa yufassirunahu abdi bi wahyin min ta'ala bi hukmin taklifin sawa'un umira dan mereka ni menafsirkan apa yang kata nubuah ni nabi-nabi ni apa dia kenabian ni mereka menafsirkan kenabian ni bi abdi kenabian ni macam ni apa dia ada ketentuan seseorang hamba ni ada satu keistimewaan apa dia sima'i wahyin minallah mendengar wahyu daripada Allah Taala bi hukum syar'i dengan ada hukum syar'i yang taklifi yang ditaklif atas mereka untuk melaksanakan hukum syarak tu ha ni kenabian dia ada wahyu dengan hukum taklifi syar'i sawaun kata dia sama saja sama saja untuk nama kenabian umum nubuah ni umira bi tablighihi amla diperintahkan untuk menyampaikan hukum syar'i itu ataupun tidak yang kita ada belajar disiplin nabi rasulullah itu kalau dia diperintahkan untuk menyampaikan hukum syar'i yang baru itu ini nama dia rasul dia disuruhkan mengamalkan hukum syar'i taklifi itu daripada wahyu tersebut tapi dia tak diperintahkan untuk menyampaikan hukum syar'i yang baru itu. Dia khas untuk dia. Atun Nabi. Atun Nabi. Siap. Hmm. Jadi nak sebut itulah maksud kenabian. Jadi mana-mana lafaz dalam Quran. Kalau sebut wahyu, wahyu, wahyu. Ah, mesti wahyu dengan makna macam ni. Dapat hukum syar'i taklifi. Sama ada diperintahkan untuk menyampaikan pada hal lain ataupun tidak. Hmm. Adapun perkataan wahyu, wahyu, wahyu dalam Quran, kalau disandarkan kepada orang lain daripada nabi-nabi ini -Nabi yang atas nama hukum hakam, tapi dengan lapas Quran datang dengan lapas wahyu. Ha, jangan sama sekali meletakkan mereka ni Nabi. Oh, boleh faham tak? Apa saya sebut tu? Boleh? Tak faham? Isu apa saya nak sebut ni? Ada orang kata Siti Mariam pun Nabi. Oh, Siti Maryam Nabi. Pasal apa? Pasal Siti Maryam dapat wahyu. Jibril datang bagi tahu dia akan mengandungkan seorang anak yang anak dia ni akan jadi nabi. Oh ya, dapat wahyu tak? Dapat tak? Jibril datang tak? Jibril lu bukan Israel. Israel memang datang. Kak <tuk> kita pun dia datang. Ni Jibril datang weh. Uh, Jibril beritahu, anak Jibril, aku ni, nak buat apa ni? Ha, aku beritahu, Ubasyiruka, uh, Ubasyiruki biulamin, ha, aku akan gembirakan kamu dengan kekabaran, kamu akan melahirkan seorang, kanak-kanak lelaki, ha, uh, yang dia ni akan jadi Rasulullah, cerita dia macam tu, dah asal nak sebut, Tak mana ni? Dapat wahyu tak? Okey, Nabi tak? Kenapa? Uh, dia tak ada hukum macam ni. Ini perkhabaran. Satu kalau ada orang berhujah dengan istilah wahyu apa dengan lapas kepada Nabi Isa, mak Nabi Isa, ke Nabi Isa, mak Nabi Isa Siti Maryam. Atau mak Nabi Musa. Mak Nabi Musa pun datang dalam Quran, kalau kita tengok lapas Quran, datang dengan lapas Awhayna ila ummi Musa kan. Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'i. Banyak bawa ada beberapa tempat, tempat, tempat kat mak Nabi Musa. Mak Nabi Musa pun dapat wahyu juga. Hai. Bahkan, ya. <tosul> lebah pun orang <dünyang>, tak lagi wahyu juga. Wa awhayna ila nahli anittakhidhi minal <tosul> jibali buyuta wa minas syajari wal jibal. Ha, Lajak mulut yang sebut. Tapi, wa haina ila ilan nahli kami wahyukan dekat lebah. Macam Lebah pun jadi Jadi Nabi ha, Kalau orang nak dia kata perempuan boleh jadi Nabi Bubuh lembah lebah-lebah ke ni Ayah Lepas saya kata Yang ni yang kata Bila tahu bahasa Arab secotet. Baca Al-Quran Tafsir sendiri Lepas tu Buat own perception sesat. Satu mesti berguru Satu tuan-tuan tak baca Al-Quran terjemah Dengar je ni Apa dia? Nabi Rasul Tak ada diusahakan tak ada Nabi yang Rasul nak perempuan. Tak ada. Lebah bukan Nabi. Perempuan bukan Nabi. Tak ada, tak ada. Ah, siap. Jelas. Tuan-tuan tak tahu apa-apa pun -apa, -apa, Bila tuan-tuan dapat sipi akidah tu, katalah tuan-tuan bahasa Arab apa tak mana. Tuan-tuan, tengok tuan-tuan hadir satu kuliah. Kuliah ni, ustaz ni ustaz tafsir Quran. Baca tafsir Nurul Ihsan. Contoh. Oh, dia tahu apa? Ayat Quran ni menceritakan Allah Ta'ala bagi wahyu dekat Siti Maryam. Ha, ada pendapat yang mengatakan Siti Maryam adalah Nabi. Ha, Tuan-tuan tengok Ustaz tu siapa? Pasal dia ambil pendapat tu. Tak penting. Kalau ada pendapat pun, pendapat tu sesat tu. Ha, pasal bukan semua pendapat, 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 pendapat boleh diambil. Ada pendapat, ada pendapat, pendapat, pendapat zaman ini semua. Ada pendapat, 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 pendapat. Dia tahu. Ha yang bercakap pula orang yang oh, toh toh, tu duduk tu, tu, baca tafsir baca tafsir baca Bahrul Mazi tapi dalam Bahrul Mazi tak sebutlah tu huraian dia tu ha, ha tu dia kata dia kata macam tu ha jaga-jaga sikit baik wa kadzalika ar macam tu juga yang tu bab kenabian tu bab kerasulan macam mana sama juga kata dia dia tak boleh diusahakan lakin bisyarti ayyuk marah bin tablik cuma bab rasul dia terima wahyu dengan ada hukum syarak dan dia kena laksanakan hukum tersebut bersama dengan itu dia kena sampaikan hukum syarak yang ditaklif atas dia kepada umat dia kepada kaum dia yang itu jadi rasul jadi faham tu nabi rasul dapat wahyu ada hukum syarak jadi membezakan nabi rasul tak mana nabi tak ada hukum baru yang dia kena sampaikan kepada umat dia ha. tak ada hukum baru Rasul macam ni dia ada hukum baru yang dia kena sampai satu dia punya matabat dia tinggi Maksudnya apa bukan senang orang nak percaya ada satu hukum baru ada hukum baru yang dulu tak ada sekarang ada satu ataupun hukum baru yang hukum ni memansuhkan hukum dulu ataupun memasuh tu membatalkan hukum dulu ataupun hukum baru yang dulu hukum lain sekarang hukum lain ha, orang yang bawa hukum macam tu saja jadi jadi rasul kalau dia dapat wahyu ada hukum syarak yang khas untuk dia tapi kat dia tak diperintahkan untuk menyampaikan hukum baru melalui dia maka dia nabi saja tapi dia bukan rasul macam zaman nabi Musa Yusya bin Nun tablet tablet dakwah dakwah Imam Makrun Haymukar sama macam nabi Musa nabi Harun semua satu zaman tu tapi apa yang membezakan nabi Musa nabi Harun ni rasul Nabi Yusha' bin Nun, Nabi Syamwil ada macam-macam nama Nabi yang zaman itu. Nabi Hidir sendiri. dia tak panggil, tak panggil Rasul pun siapa? Pasal mereka ni diwahyukan dengan wahyu. Dapat wahyu. Ada hukum taklifi syarak untuk mereka. Tapi mereka tak ada diperintahkan untuk menyampaikan hukum tu daripada mereka untuk menyampaikan hukum baru tu. Tak ada. Hukum baru ni datang daripada Nabi Musa. Hukum baru ni datang daripada Nabi Harun. Daripada Yusha' bin Nun tak ada. Daripada Nabi Hidir tak ada. Satu Nabi Hidir ni, dia kekal di atas nama Nabi je. Dia bukan Rasul. Hmm. <coughs> Baik. Yang tu bab kenabian. Wa ammal wilayatu fal azharu indal ulama fiha tafsilu. فمنها ما هو مكتسب وهو امتثال المأمورات واجتناب المنهيات وتسمى الولاية عامة ومنها ما هو غير مكتسب وهو العطايا الربانية كالعلم اللدني ورؤية اللوح المحفوظ وغير ذلك قبل kita duk Wa ammal wilayah itu. Ada pun bab jadi wali. Okay. Wali ini bukan wali nikah. Ha? Ya, waliullah. Okay. wali nikah. Ada anak perempuan boleh jadi wali. Ya, tu. Cuma dan, tak dan nak menikah ke anak. Itu so, je. Yeah. Entah mati dulu. Sorry. was wasa itu. So, yeah. Ha. Ada pun jadi wali. Ha, kata dia, Fal azharu maka pendapat yang paling kuat. Paling azhar. Paling jelas dikenal para ulama' Ahli Sunnah Wajib kita. Indal ulama yang di sunnah ada dia fiha au tafsilu. Bab jadi wali ni ada huraian macam ni sikit. Apa dia? Faminha ma huwa Sebahagian dalam bab wali ni dia boleh diusahakan. Apa maksud boleh usah? Kita duduk tempat yang betul, perguruan yang betul, madrasah yang betul. Macam mana kita kata jadi doktor, boleh diusahakan jadi doktor, jadi al-hafiz, jadi tok guru, jadi ahli ulama. Ah, maka macam tu lah juga boleh diusahakan untuk jadi awliya Cuma kalau saya kata tuan-tuan Tuan-tuan tahu berdasar mana nak jadi wali? Ah, kita tak kena tak tahu So we Macam mana pun wilayah disebut ada dua ah, Macam mana pun nak kata Bab jadi wali boleh diusahakan Macam mana? Boleh lah usah jadi hafiz Boleh? Habis agak-agak dua rumah jadi hafiz tak? Tak maunya <laughs> Duduk mata hafiz buat dia tak habis hafiz bila? Bila tak ikut disiplin. Ada yang dah habis pun lama-lama hapus. Pasal apa? Tak Quran. Ha, ha. Ha. Maksudnya dia boleh diusahakan. Jadi, itu pun ala tu kita cerita hafal Quran aja. Nak kata boleh ada Boleh. Jadi wali ni macam mana? Usahakan untuk jadi ta'at. Dan ta'at tu macam mana? Ta'at. Bukan saja ta'at zahir tapi ta'at batin. Antara awliya kita belajar dulu apa dia? Antara awliya ni, umum awliya ni, semua sahabat adalah awliya. Semua sahabat adalah wali. Dan siapa? Semua sahabat radiyallahu anhu, baradu anhu. Wali umum sahabat dan umum orang yang ada iman, yang betul-betul iman sahih dengan Allah Ta'ala. Yang tu dipanggil, wali am. Allah waliul lazi amanu. Allah adalah wali pada orang yang beriman. Jadi maksudnya, orang beriman ni ialah awliya Allah. Allah Subhanahu nak Tak sebut lalu itu, itu ke lalu tu belajar belajar itu kan seluruh Jadi nak sebut bab jadi wali ini ada tafsir, ada yang diusahakan Tahu? Dah kata dia wahwah makmurati wajitidah bul manhias. Apa dia kata tafsir ni macam mana? Menjunjung semua benda yang disuruh dan menjauhkan semua perkara yang dilarang. Nah, ni antara langkah-langkah untuk meletakkan diri atas nama perwalian bahkan kalau tak tak nama perwalian pun umum kita orang Islam orang Islam yang mukmin ada iman ni tentulah perintah Allah Taala ni kalau boleh nak junjung semua kalau boleh larangan ni nak tinggal semua mesti ada perasaan tu, sekurang-kurangnya walaupun lah ni kalau tanya siapa yang tasbih haji buat tak hmm, baru sekali pernah buat tapi kalau boleh macam mana eh, ya Allah tambahkanlah iman aku kalau boleh buat tiap-tiap hari ada perasaan ke tak ada perasaan? Tak ada minat. Tak ada minat langsung. ha, <tuh> dah teruk kita lah. Minat tak ada. Kalau kereta lah, agak-agak teringin lah satu hari nanti boleh dapat BMW. Macam? 7 series tu. Seven series. Oh. Seven series. Adalah? Adalah? Ada tak? Ada tak? Ada tak nanti lah. Kan? Cukup dengan kancil aja kot. Contoh lah kan. Teringin tak lah kalau kata satu hari nanti aku duduk orang banglo. Ada tak? Ada satu hari nanti duduk hotel 10 bintang, ada? Oh, five star. Kom nujum. Oh, contoh. Ada, ada. Kau boleh satu hari nanti, ha, oh, kau ke, ke teringin macam-macam mana? tak? Ada tak teringin kalau boleh satu hari nanti aku nak sembahyang tahajud sebelah hari ni, ada? Tuan, tuan memang kita ni tak layak jadi wali. Sebab <laughs> kuali boleh. Teringin boleh tak? Orang mu'min ni ngaji tu tunggu sebab apa? Sekurang-kurangnya letak satu azam Ya Allah Aku nak sentiasa taat pada engkau Memanglah lemah sangat nak taat ni Tapi kalau boleh satu hari nanti Bila-bila-bila Tapi Ya Allah mengaku je lemah Ya Allah berikan aku taufik untuk aku sentiasa nak taat kamu Walaupun duk ada ni tak pernah satisfied Tak pernah puas hati dengan pencapaian yang ada Kalau boleh nak upgrade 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 Upgrade, upgrade. Siapa yang memada dengan apa yang ada Bahkan istilahnya putus asa untuk naikkan Nak upgrade diri dalam bab takwa pada Allah Ta'ala Mesti something hmm. Saya berubah something cukup Saya buat ayat kasar-kasar sangat Marah orang Something hmm. hmm. Baik umum nak jujur perintah Allah Ta'ala dan menjauhkan semua ditegah ni Tegah ni apa? Tegah, semua tegahan. Yang haram mesti, yang makruh pun kalau boleh. Yang harus langur-langur pun kalau boleh, tak mahu Ha, kalau sekarang ni tak boleh tinggal sekalipun macam mana? Dalam hati tu memang ada perasaan ni, haram memang tak boleh usik langsung. Eh? Yang makruh pun kalau makruh pun kalau boleh, apa-apa yang nama makruh ni, bawang mentah apa ni, tak mahu usik aku, mandat busuk-busuk, belacan-belacan apa pun tak mau. Oh, sampai macam tu tapi kena belajar fahamlah apa dia apa dia manhiah eh. ni kalau benda harus walaupun halal tapi kalau istilahnya lebih-lebih bermewah-mewah yang ni istilahnya semata-mata mencari kelazatan nafsu semata-mata semua kalau boleh nak tinggal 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 ah yang ni adalah istilah umum nama imtisal, junjung perintah Allah tinggal ke larangan dia dah bahkan bukan saja junjung perintah tinggal larangan ni buat perjalanan zahir batin pun junjur perintah macam mana nak sentiasa ingat Allah Ta'ala 24 jam masyarakat ni macam mana kalau boleh jangan ada syirik kepada Allah Ta'ala duk rasa pergantungan hati rasa putus dan apa terasa masuk dalam jiwa ni sebati dengan Allah Ta'ala ni 24 jam tak pernah langsung ada jatuh hati ke makhluk sikit pun semua setiap masa jatuh hati hanya pandang pada Allah Ta'ala oh itu batin ni macam mana macam jauh riak kita. Oh, uh, kita dengar tu. Jadi boleh lah kan dapat. Boleh. Saja-saja tak boleh buat. Mesti berguru tempat yang betul. Guru yang betul. Tempat latihan yang betul. Dapat latihan yang betul. Dan bila dia bagi latihan, buat latihan. Tak buat latihan nak jadi. Okay. Macam mana pun di atas umum dia boleh diusahakan yang ini dipanggil al-wilayah. Waktu sama wilayah tak am tak. Yang ini wilayah menjadi ini dipanggil wilayah am. Maksudnya wali umum. Bahasa lain kadang, -kadang disebut wali kecil. Maksudnya umumnya orang mukmin yang takwa pada Allah Ta'ala. Namanya wali. Cukup. Ini wali umum. Wa minha ma huwa wairu muqtasab. Dan ada sebagian daripadanya yang wairu tasab yang tak boleh nak diusahakan. Ada bak wali yang tak boleh diusahakan. Dia apa pula? Wali anugerah. Wali anugerah ni macam mana? Yang memang Allah Ta'ala anugerah. Dan macam mana boleh dapat anugerah? Yang tu kena berhati. Hah. Saya duduk kanji tu guru sebut tu lah. Wali yang kita nak usahakan dengan taat, ditinggal larangan, yang tu boleh diusahakan. Tapi nak dapat jadi wali-wali, wali betul-betul, -wali, wali Allah Ta'ala buka pintu hati, yang tu tak boleh diusahakan. Tapi dia ada jalan untuk dapat yang walaupun nisbah nak usaha nak dapat tu tak boleh, kita kena cari jalan macam mana nak cari sebab nak dapat anugerah daripada Allah Ta'ala tu. Ada. Pintu dia senang je. Ulama sebut, bahkan ambil pada hadis Nabi SAW, dia kata, Man amila bima alima warasahullahu ma'alam. Kalau siapa beramal dengan apa yang dia tahu, belajar dah ilmu macam mana nak jadi perwalian ni, untuk zahir batin dia. Dia amal betul-betul zahir batin ni macam mana untuk istilahnya nak takwa pada orang taala ni, ingat kepada orang taala ni, tauhid kepada orang taala ni. Dia amal betul-betul warasahullahu ma lam ya'lam Allah Taala akan persakakan dia pengetahuan luar biasa yang dia tak pernah tahu sebelum ini. Ah ha, yang tu ilmu ghairu muktasab dan kata dia ilmu yang macam ni wa huwa al ataya rabbaniyah inilah pemberian daripada ketuhanan dipanggil ataya rabbaniyah ataupun dipanggil futuhatu rabbaniyah dipanggil pembukaan nisbahkan pada tuhan nama lain dia kata dia contoh kal ilmi laduni seperti dapat ilmu laduni semua ilmu laduni syarat besar dia apa mesti ada ilmu untuk dia nak beramal tak ada ilmu, tiba-tiba beramal, tiba-tiba zikir. Itu bukan ilmu laduni. Itu ilmu campak dalam guni. Banyak, ah, banyak orang ah, pun. Banyak orang tuan-tuan mengaji tak nak. Tutup ilmu tak nak. Tambah nak mengaji ilmu-ilmu syariat ni. Tak nak kata dia, aku nak ilmu laduni, zikir saja. Yang ni cukup bersepah dalam masyarakat. berlambak lama, -lama. Tuan-tuan buka YouTube, tuan-tuan buka ilmu laduni, ilmu makrifat, ilmu hakikat, ilmu tarikat. Tuan-tuan buka, tengok YouTube cuba layan pergi tak ha, nak pening, nak mabuk, nak pening, sila kan ha, tu melambak-lambak beratus-ratus ribu orang jadi followers share, subscribe, oh, so, uh, ramai ha, kalau tuan-tuan ada kayu ukur, tuan-tuan boleh cerita lain penin, ala penin, pening, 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 tak apa-apa benda dia cerita kan hmm. pasal hmm. nak kita ilmu ladu dunia Ha, mesti syarat besar dia, ilmu ni mempijak dulu di atas perjalanan-perjalanan Hukum-hukum -perjalanan, akidah dan mesti menepati dengan perjalanan syariat yang nyata, mesti pasal untuk jadi wali Allah, mesti taat Allah Ta'ala, zohir dan batin Kalau zohir pun tak nak taat, macam mana batin tak taat hmm. Lagi kata dia, warukyatilluh mahfuz Dan antaranya kata dia boleh pandang luh mahfuz Luh mahfuz boleh pandang kalau tanya misalnya, bulan depan apa agak-agak kejadian yang berlaku? Contoh eh. Wallahu alam. Hmm. The time Allah Ta'ala buka dengan dia punya amalan Kesungguhan dia, tawajuh dia Minta sungguh dengan Allah Ta'ala Doa, minta, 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 minta Orang yang rapat sungguh dengan Allah Ta'ala Macam mana? Pandangan dia lah bukan pandangan dia. Pandangan dia, pandangan Allah Ta'ala. Sebut dalam hadith kursi punya tu. Allah Ta'ala kata, siapa yang dia beramal dengan amalan-amalan sunat, dengan zikir, dengan tawajur, dengan fikir, tawhidkan ke Allah Ta'ala. Amal semua apa yang ilmu yang ada pada dia. Hadirkan hati, zikir dan fikir pada Allah Ta'ala ni. Kata Allah Ta'ala, Kuntu sam'ahu lazi yasmahu bih. Aku akan, aku ni akan jadi pendengaran yang dia dengar. Wa kuntu basarahu bih aku akan jadi penglihatan dia yang dia melihat dengannya wa kuntu batu syahul yabtushu bi. aku akan jadi tangan apa tangan aku akan jadi sentuhan dia pegangan dia di mana saja dia bersentuh dalam tuan bahasa-bahasa ilmu hadis ada kursi tu apa maksudnya yang inilah istilahnya dia panggil ahlullah dia panggil auliaullah memang macam mana nabi orang taala bagi mujizat Aulia ni orang tak lalui karamah Antara karamah ni apa, benda pelik luar biasa Syarat mesti iman betul, perjalanan syariat betul Kalau yang tu gelang, awal-awal sepak. Yang ni pun ada bab nanti jumpa ke depan insyaAllah Ni akan sebut dan bagi cerita agak detail dekat kitab ni Dia akan menceritakan siapa dia, macam mana nak kenal wali-wali tu Apa syarat-syarat untuk jadi wali dan kita akan tengok di depan kita mana wali, mana kuali. Memang mereka kenal sangat hmm. Sebab kita tak belajar dengan disiplin betul, selalunya kita salah sangka. Tambah jumpa apa? Jumpa Nabi Hidir ada, bagi orang bagi bertua. Jumpa wali, tambah pergi Mekah, pergi Madinah tu macam-macam bertua. Ha, kau tengok macam ni, salam lembut, dia eh, tak betul lah. Tu kata dia, Nabi Hidir lah tu. Ha, pakai hijau, dia tu diam. Kenapa bau busuk? Kusut masai, bau lembu ada, bau kambing ada. Tapi orang taat. Kan siap berdiam ya. tu Nabi Khidir tu macam-macam kan perception dan huraian orang bagi ciri-ciri nak -ciri kenal Nabi Khidir untuk nak kenal orangnya macam mana kita tak tahu masa jumpa kita tak pasal lepas jumpa baru tahu Nabi Khidir ha? Nabi Muhammad pun tak kenal macam mana nak kenal Nabi Khidir Nabi Muhammad apa tu guru pun tak kenal ustaz pun tak kenal duk dengar putar aja. Tak tengok TV, Al-Hijrah. Ya, Pak. <gayabat> Al-Perlisi. Satu <gayabat> tengok. Macam mana nak kena itu tu guru? Macam ni nak dapat ilmu ladu ni? Oh, boh bahasa gitu Saya ayat saya, saya kasar sikit kan. Bunyi tu. Ilmu ladu ni warut jatuh luah mampus. Boleh tengok Allah mampus tu. Oh. Yang ni yang memang tak orang betul syariat, betul akidah ni. Yang tengok Allah mampus berapa ada ya? <gayabat> Ada yang tak tengok lomah pun pun tuan-tuan, dia buat ramalan saja. Kata dia ni bulan Mas ni, eh bulan Mas apa? Bulan Februari -bula ni. Ha, akan ada satu hari yang menggemparkan nanti. Ha, Wah. Ada tujuh belah hari akan jadi hari gelap. Yang semua orang Islam, orang mumin akan tidur. Kata hari pun lepas dah, tak ada orang tidur pun. Merepet, repet. Eh ramai orang tengok, oh followers ramai. Eh. <laughs> Ha, sebelum jadi semua macam percaya ya cakap-cakap dia ramalan-ramalan dia. Agung pun letak jawatan nanti agung baru. Ha ni ha ni ha ni. Oh, percaya bulat-bulat. Habis-habis kita tengok tak jadi apa-apa pun. Penipu kuat, hajar. Oh maki sedap. Nak menunjukkan apa? Bodoh yang tak ada akidah kau tak kenal mana yang yang mana yang wali mana kuali. Siapa yang sepatutnya kita nak ambil ramalan dan bukan kata-kata dia. Ha merepek-repek tak apa-apa punya. Apa-apa punya ramalan lah tu. Ramai orang ikut tu. Ha, dan ini masalah kita ni. Saya nak sebut ramai tu apa maksudnya? Manusia memang duk mencari benda-benda peliknya. <tuh> Kalau saya dah agaknya saya buat dalam Facebook saya. <tuh> Facebook memang ada dah kan. Yang saya punya ada yang yang yang, yang grupnya dia orang duk urus dia saya punya Facebook satu eh. Kan? Kalau saya ada ramalan-ramalan saya buat rasanya follower saya mau 100,000. Eh kalah progresi punya game tu. Kau PhD hadis macam mana pun, sehari saya buat ramalan, kena pula tu. Oh, macam, ha. saya top ranking esok dalam Malaysia tau. Oh. Kalah bosku. Ha. Okay, saya saya buat lawak gitu. Kan. Astagfirullah, tak terangi pun. Bahkan selalunya orang yang tak jalan betul ni macam ni, tak pernah tunjukkan diri kan. Bahkan dia ni orang yang jauh hari saja yang akan mengenal maknikam dia pun dia tahu kalau dia tunjulkan diri dia pun bukan semua orang akan ikut dia macam apa? orang nak yang pelik-pelik yang luar biasa yang cash tu dia nak tu yang mana yang istiqamah yang syar'i ni mengaji istiqamah zikir istiqamah semayang istiqamah jemaah istiqamah baca Quran istiqamah amal makruf istiqamah nahi mungkar istiqamah semua yang baik-baik ni sikoma, tinggal maksiat ni sikoma, sikoma, sikoma. Si, si. Ha, belanja duit, belanja bagi tunggu, alim ulama, apa tempat-tempat kebaikan, masjid, surau ni sikoma, sikoma. Ha, sebut ha, ni semua orang lari pada dia. -pada. Padahal hatulah jalan jadi wali. Inilah wali yang kiki. siapa? al-istiqamah khairun minal karamah. Al-istiqamah fauqal karamah. Istiqamah ni dia mengatasi karamah. Keramat memang kalah weh. Pasal istiqamah. Orang tak mau istiqamah ni. Eh. Orang nak keramat tu. Ha, kalau ada pun lagi nanti sat. Allah Taala yang bagi semua saya ikhtiar je. Oh ni pun. Oh. Ha. Lagi. Oh, saja berlakut berlakut ni. Oh. Alhamdulillah. Ha, tadi roh Syekh Abdul Qadir ni datang tadi. Wah. Oh. Ha. Dia kabar lah gini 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 gini, gini, gini. Ha, roh Syekh Abdul Qadir ni baru datang lagi. Baru datang saat ni. Dia salam untuk kamu semua. Si kenal eh, dia Syekh Abdul roh. Kenal lah tu roh mana? Jin mana? Melekat mana? Dia kenal roh. Terror roh. Ha, ni kena kecil ni. Eh. Hmm. saya sebut tu sikit panjang saya memang ada pengalaman tu jadi-jadi jir -jir itu. tu Dan ramai orang suka dengar orang banyak cerita kat tu <laughs> uh, panjang umur ni saya cerita kat tu uh, Allah Akbar. wal-naqtati insyaAllah kita tangguh situ uh, kalau ikut nisbah ni nak cerita nak, nak uh, wali pun tak ni ada ke depan nanti insyaAllah memang dia akan cerita ada huraian yang agak uh, besar juga Diberi penjelasan kepada kita macam mana nak mengenal dan membezakan mana wali ku wali ya. insyaAllah ada soalan sekitar Bismillahirrahmanirrahim Allahumma nawwir qulubana min hidayatika kama nawwarta al-ardha min shamsika wa nabada bi rahmatika ya rahman rahimin وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين وسلم تسليما على جميع الانبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين